Assalamualaikum. Wah, selamat pagi. Hari ni tak ada ride. Tapi kita nak pasang stiker rim. Untuk geng bosku-bosku ni. Maklumlah kita tak mampu nak pakai apa bosku. Okey, nanti sambung lagi. Ciao. Como si fuera la última vez y enséñame. Assalamualaikum. Abang, apa lama dah belajar stiker eh? Dua tahun ni. Agak-agak ada cita-cita nak buka kedai stiker sendiri ke? Waduh. Adalah kedai stiker. Oh, tak lama lagi bosku akan berkahwin. Ini duit sambilan tu simpan duit kahwin lah ni. Kerja-kerja sambilan dia. Bolehlah rezeki. Nak tengok motor owner kan? Sekejap kan? Kita tengok motor owner pula. Ini motor owner. Ini motor owner eh. On pun ada. Mana ni banyak ada simpan stiker. Ni ada. Abang tak laju pun ada. Terima kasih kerana beri laluan. Tak tahu sampai pun ada. Ini apa ni? Okay, kita tes lampu sana. Okey, berpuas hati. Saya dekat-dekat masing-masing berpuas hati ya. Okey. Berpuas hati. Ya.
lagi.